Siapa yang mau balik kalau
한번 다시 한번 입고 싹 따라가니까. Yang terbaik daripada abang kita ni yang begitu, tapi siapa rasa nak memberi sikit buat tangan, boleh beli sikit sebelah tadi sebab biar aku turun di sini dah menampak 60 meter lagi. Ya cuba lagi, cuba lagi ya. Okey, itu dia, jangan sebab bercekak sikit. Alhamdulillah, suara yang